Jika tahun lalu dan sebenarnya menang lagu terbaik, tahun ini Yuna mengulangi kejayaan yang sama. Lagu Penakut melayakkannya untuk menang dua kategori, iaitu lagu terbaik dan persembahan vokal wanita terbaik di dalam lagu. Wow, sebenarnya lagu Penakut tu saya tak expect untuk mendapat sambutan yang sangat-sangat baik daripada orang ramai, especially from Rim, sebab lagu tu masa saya tulis, saya rasa lagu tu sangat experimental. Saya just buat ikut suka hati, you know, dia punya, saya compose lagu tu pun dia punya formula dia berbeza, you know, you boleh dengar chorus dia sekali je dekat belakang, so saya tak tahu kalau lagu tu dapat diterima orang ramai, tapi alhamdulillah lagu tu diterima dengan baiknya sekali, and ni kali kedua saya menang lagu anugerah lagu terbaik, so saya rasa tak sangka lah, betul-betul tak sangka, saya tak bajet langsung. Kejayaan Yuna melebarkan sayap ke Amerika juga dilihat sebagai pilihan yang tepat untuk anugerah khas Anugerah Kembara. Sementara itu, percubaan sulung Najwa menerusi album Innocent Soul melayakkan dia memenangi dua trofi. Najwa diangkat sebagai artis baru terbaik serta menang lagu Inggeris tempatan terbaik menerusi Got To Go. Dia menyifatkan salah satu faktor kemenangannya ialah kerana berupaya menyampaikan lagu-lagu ciptaan sendiri. And I think it's great, you know, sebab kita sebagai singer songwriter kita tahu apa yang kita nak, and lagu-lagu yang kita tulis tu it comes from the heart because memang kita yang tulis lagu tu, so emotion yang ada pada lagu tu semua lagi senang untuk kita express bila kita nyanyi, you know, so it's very real I feel, and most importantly how it affects orang yang dengar, so emotion tu semua, so bila kita tulis lagu sendiri and it's great, I think that's why lagi banyak orang like singer songwriters are getting, you know, they're acknowledged, and you know a lot of people, I think it's because of that, sebab it's just real music and real emotions.